Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad. Tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil ajsadi wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha. Allahumma salli ala Muhammad. Tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil ajsadi wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmadal Mustafa Sayyidil Mursalin. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bisiril Fatihah. Na'udzubillah minasyaitanir. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir ya karim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ya muallimal hikmah 'allimna ma jahilna wa zakkirna ma nusina. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم حققنا يا الله بحقيقة الإخلاص في كل نية وقول وفعل برحمتك يا أرحم الراحمين. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami semua ya Allah. Kurniakan kepada kami semua ya Allah hakikat ikhlas yang sebenar-benarnya ya Allah dalam setiap niat-niat kami, dalam setiap ucapan, perkataan, zikir dan wirid kami, dan dalam setiap tindak tanduk, dalam setiap perbuatan amalan dan ibadah kami ya Allah, hanya semata-mata mengharapkan redha daripada Engkau juga, tidak ada yang lain ya Allah. Birahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan izinnya, dengan rahmat kasih sayangnya, dengan sifat latif lemah lembutnya, dengan sifat Rahman Ar-Rahim dan sifat Halim yang maha penyantunnya Allah, yang walaupun kita sering lalai, yang walaupun kita sering lupa,
yang walaupun kita sering terlajak melakukan perkara-perkara yang tidak disukai oleh Allah, namun Allah yang bersifat dengan Halim, bersifat dengan Rahman dan Ar-Rahim dan Latifnya, alhamdulillah kita masih lagi diberi peluang oleh Allah Subhanahu wa taala untuk meneruskan kehidupan ini. Hendaklah kita mensyukuri dengan sesyukur-syukurnya dengan apa yang telah Allah kurniakan kepada kita. Kenapa saya menamakan slot ataupun live langsung kita ni dengan bicara pagi muhasabah diri? Kerana seperti mana yang sering saya ulang-ulang saya sebut, kita sebagai manusia, kita memang tidak boleh lari daripada salah dan silap. Ya, malah disebut oleh Maimun bin Mihran, Yurwa, telah diriwayatkan daripada Maimun bin Mihran mengatakan, tidaklah seseorang itu dikatakan hamba yang benar-benar bertakwa kepada Allah sehinggalah dia sentiasa melakukan koreksi, sentiasa muhasabah dirinya sendiri. Sebagaimana dikatakan oleh Maimun bin Mihran, la yakunul abdu taqiyan hatta yuhasiba nafsah. Ini kata-kata Maimun bin Mihran. Tidaklah dikatakan seseorang hamba itu benar-benar takut, benar-benar takwa kepada Allah Ta'ala sehinggalah ia tadi itu sentiasa melakukan muhasabah dirinya, sentiasa melakukan koreksi dirinya. Ya. Jadi sebagaimana saya sebut sebelum daripada ini, kita azam kalau boleh tahun 2020 ini, 21 ini, kita lebih menjurus dan fokuskan kepada bagaimana untuk kita muhasabah diri kita dan bagaimana untuk supaya kita dapat memperbaiki diri kita. Ya. Sebab boleh jadi selama ini 50-40 tahun umur yang berlalu dalam hidup kita, barangkali sebahagian besar masa kita banyak kita habiskan dengan kita berbicara tentang orang lain. Ya. Daripada sekian banyak umur kita, boleh jadi 40 tahun, 50 tahun, 60 tahun, 70 tahun, boleh jadi separuh daripada masa umur kita tu banyak kita berbicara tentang orang lain. Ya, bukan kita bicara tentang diri kita sendiri. Kita tidak muhasabah diri kita. Kita tidak suluh kepada dalam diri kita sendiri. Allahu Akbar, alangkah ruginya kita. Sedangkan ya, akhirnya kita akan kembali menghadap kepada Allah dalam keadaan bersendirian, berseorangan diri. Tiada siapa yang akan bersama-sama dengan kita. Jadi kata Maimun bin Mihran, la yakunul abdu taqiyan hatta yuhasiban nafsah. Ya, tidaklah seorang hamba itu benar-benar menjadi hamba yang bertakwa kepada Allah kecuali sehinggalah dia tadi itu sering dan sentiasa melakukan muhasabah, mengkoreksi dirinya sendiri. Ya, saya teringat dalam satu sepotong hadis kudusi. Ya, saya sangat hafal hadis ini. Sentiasa saya mengulang-ulang hadis ini sebagai kita muhasabah diri. Apa disebut dalam hadis itu? Abdi, wahai hambaku, ya, ajibku, aku heran, ya, aku pelik, kata Allah, ya, liman yashtaghilu bi'uyubin nas wa huwa ghafilun an uyubi nafsih. Aku heran, kata Allah, aku pelik, ya, ajibtu liman yashtaghilu bi'uyubin nas wa huwa ghafilun an uyubi nafsih. Ya, dalam sepotong hadis kursi, aku heran, kata Allah, pelik, kata Allah. Ya. Aku heran terhadap mereka yang sibuk dengan kekurangan dan kelemahan yang ada pada orang lain, padahal dia lupa, ya, dia tak perasan, dia lupa terhadap kekurangan dan kelemahan yang banyak yang ada dalam dirinya sendiri. Allahu Akbar. Ajibtu liman yashtaghilu bi'uyubin nas wa huwa ghafilun an uyubi nafsih. Ya. Allah Ta'ala kata, aku heran terhadap hamba-hambaku yang dia tadi itu sibuk dengan hal orang, sibuk dengan kekurangan kelemahan orang lain, padahal dia lupa, dia tak perasan langsung terhadap kelemahan dan kekurangan yang masih banyak yang ada dalam dirinya sendiri.
Jadi walaupun hadis kudusi itu menunjukkan ajib, itu sebenarnya itu satu sindiran, satu ingatan yang tajam daripada Allah kepada kita semua ni, ya, supaya kita sepatutnya lebih banyak fokuskan, lebih banyak tumpukan kepada diri kita sendiri. Bagaimana keadaan diri kita, ya, persiapan diri kita sebelum kita nak bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi ciri yang paling utama, ya, orang yang bertakwa ialah dia tadi itu sentiasa mengkoreksi dan muhasabah diri dia. Baik. Kata Al-Imam Abul Husain Zaid bin Ali alaihi wassalam, ya, telah berkata Al-Imam Abul Husain Zaid bin Ali alaihi wassalam, apa kata Al-Imam Abul Husain Zaid bin Ali alaihi wassalam? Inna taqwallahi azza wa jalla hamatil muttaqin maksiyatahu hatta hasabu nufusahum fi saghairil a'mal. Allahu akbar. Ini kata-kata daripada Al-Imam Abul Husain Zaid bin Ali alaihi wassalam. Inna taqwallahi azza wa jalla, sesungguhnya, ya, sifat ketakwaan yang benar, jujur lahir dan batin ini, ya, takwa zahir dan batin seseorang itu, dia mampu menjaga, memelihara orang-orang yang bertakwa daripada melakukan dosa dan maksiat. Ya. Ini kata-kata Zaid bin Ali alaihi wassalam radhiyallahu anhu. Ya, sesungguhnya ketakwaan yang benar, ya, takwa zahir dan batin itu, dia mampu untuk memelihara, menjaga orang-orang yang bertakwa itu daripada melakukan dosa dan maksiat. Ya. Dia muraqabah, ya, dia merasakan dirinya dipandang Allah, dilihat oleh Allah. Ya. Duduklah dalam situasi, dalam keadaan apa pun, dia sedar yang dia sedang dilihat, dia sedang didengari oleh Allah dan diperhatikan oleh Allah. Ini takwa. Ya, orang yang benar-benar bertakwa ialah orang yang bertakwa, yang takut kepada Allah, bukan hanya ketika di khalayak ramai, tetapi ketika dia bersendiri. Itu orang yang benar-benar bertakwa. Ya. Ya. Jangan hanya kita hanya bertakwa, ada rasa takut pada Allah, rasa nak buat taat dan meninggal maksiat ketika kita berada di hadapan manusia. Tetapi bila kita bersendirian, kita jauh daripada manusia, kita sudah tidak lagi menjadi orang yang benar-benar menjaga, ya, diri kita daripada dosa dan maksiat. Kita tidak lagi benar-benar melakukan ketaatan dengan sebaik-baiknya. Jangan jadi begitu. Ya. Kita naklah jadi manusia yang sejujur-sejujur-jujurnya, ya, takwa setakwa-takwanya, sama ada kita bersendirian ataupun ketika kita di khalayak yang ramai. Jadi kata Zaid bin Ali, ya, sesungguhnya ketakwaan zahir dan batin itu, dia mampu untuk menjaga dan memelihara orang yang bertakwa daripada melakukan dosa dan maksiat. Sehingga kan hatta hasabu nufusam, sehingga orang yang bertakwa ni, yang benar-benar bertakwa pada Allah ni, dia akan muhasabah diri dia. Ya, hatta hasabu nufusam, sehingga dia akan mengkoreksi, dia akan tanya pada diri, dia akan muhasabah diri dia fi saghairil a'mal, dalam perkara-perkara ibadah yang kecil sekalipun dia akan muhasabah. Ini orang yang benar-benar takut kepada Allah. Ini orang yang benar-benar bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Walau sekecil apa pun ibadah yang dia buat, walau sekecil apa pun dosa yang dia buat, dia akan ambil kira, dia akan muhasabah diri, ya Allah. Walaupun pada pandangan sebagian orang itu tidak ada apa-apanya, tapi tidak. Pada orang yang bertakwa, yang takut pada Allah, walau kecil sebagai apa pun kesilapan dan dosa, maka itu menjadi besar pada diri dia. Subhanallah. Ya, cantik kata-kata Al-Imam Abul Husain Zaid bin Ali alaihi wassalam. Ya, orang yang benar-benar takut pada Allah, ya, dia akan muhasabah diri dia, walaupun perkara itu kecil. Min, dia kata fi saghairil a'mal, mana fil a'malis saghirah, mana pada amal yang kecil, yang sedikit pun dia akan muhasabah. Kalaulah benda yang kecil-kecil pun dia rasa, ya Allah, ya,
rasa dia bersalah, rasa berdosa, sekiranya dia tak selesaikan, dia tak maaf, dia tak boleh. Dia mesti kena bersih dengan sebersih-bersihnya. Ya. Dia tak mahu ada benda, walau ada duri-duri, ada benda-benda yang boleh menyebabkan hatinya tidak tenang, menyebabkan hatinya rasa bersalah, tidak boleh. Ini orang yang bertakwa. Ya. Ada saja perkara yang tersangkut dengan makhluk, dengan manusia, dia cepat-cepat minta maaf. Dia cepat-cepat minta halal. Dia tak mahu benda tu berpanjangan. Ya. Boleh jadi muslimin dan muslimat, ayahanda bonda yang dikasihi sekalian, rasa duka cita, rasa gundah gulana, rasa tidak tenang jiwa dia boleh jadi dengan sebab kerana apa? Kerana ada dosa kita dengan Allah, satu. Yang kedua, kerana ada dosa kita sesama manusia yang kita tidak selesaikan. Ya. Jadi orang yang bertakwa, yang benar-benar takut pada Allah, dalam perkara yang sekecil apa pun dia akan muhasabah diri dia. Sebab apa? Dalam Quran pun sebut, فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Allahu Akbar. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ khairan yarah. Siapa yang buat kebajikan, buat benda baik, walaupun sebesar atom kecil, sedikit kalipun, yarahu, pasti dia akan lihat, diperlihatkan, dicatat. Wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Dan sebaliknya, siapa yang buat kejahatan, siapa yang buat tidak baik, siapa yang buat dosa, walaupun dosa, maksiat, kesalahan itu sebesar biji sawi atom halus sekalipun, pasti dia akan lihat, pasti akan ditulis, dicatat dalam buku catatan. Dia tak akan pernah padam sampai bila-bila, sehinggalah kita benar-benar bertaubat dengan taubat nasuha, sehinggalah kita benar-benar meminta halal dan redha daripada orang-orang yang pernah kita bermasalah dengan mereka. Ya, Allah, inilah orang, sifat ciri orang yang benar-benar bertakwa kepada Allah. Ya, dia akan muhasabah diri dia fi saghairil a'mal, sehinggalah dalam perkara yang kecil sekalipun dia akan muhasabah diri dia. Kenapa dia buat begini? Kenapa dia tak buat gitu? Apa? Dan dia akan sentiasa bertanya kepada diri, kenapa aku buat begini dan sebagainya. Ya Allah, dia rasa bersalah, dia akan segera selesaikan dengan secepat yang mungkin. Sebelum berlaku apa-apa kepada diri dia, maka dia akan segera bertaubat kepada Allah. Dia akan segera minta maaf dan minta halal kepada orang-orang yang pernah dia bermasalah, supaya dengan itu barulah ringan rohani kita untuk nak berjalan kepada Allah. Ya, inna thiqaladz dzunub, ya, kata ulama, inna thiqaladz dzunub, sesungguhnya beratnya dosa itu, sama ada dosa yang zahir ataupun dosa yang batin, sama ada dosa kita dengan Allah, apatah lagi dosa kita sesama manusia. Inna thiqaladz dzunub tamna'u, dia menghalang kita untuk berjalan menuju kepada Allah. Ini kewajipan kita yang terkini sebagai muhasabah kita bersama. Kewajipan kita sekarang ini cuba senaraikan balik, ya, dengan siapa-siapa yang pernah kita bermasalah, kita selesaikan seberapa segera. Ya, cuba kita lihat kembali tentang diri kita masing-masing. Ya, apakah dia dosa-dosa besar yang pernah kita buat sepanjang kita hidup ini, untuk supaya kita lebih bersegera kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi itulah, ya, sedikit perkongsian, ya, pada pagi ini. Mudah-mudahan, ya, ianya memberikan satu suntikan, satu ingatan, ya, memberikan satu sentapan kepada diri kita masing-masing, supaya kita jangan, ya, hanyut, supaya kita tidak leka, supaya kita tidak terpedaya dengan kehidupan yang ada ini, kerana kehidupan ini adalah sementara, ya, sebelum kita nak pergi kepada negeri yang kekal abadi, iaitulah negeri akhirat.
Jadi sama-samalah kita sentiasa berdoa kepada Allah Ta'ala, mohon kepada Allah, minta pertolongan dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Manusia melihat zahir kita, manusia melihat luaran kita, tapi hakikatnya diri kita ini, hati kita ni, ya Allah, Allah Ta'ala sajalah yang tahu betapa bagaimana diri kita hakikat yang sebenar-benarnya. Ya Allah, andainya manusia boleh menghidu, andainya manusia boleh mencium bau betapa busuknya dosa maksiat yang ada, yang ada dalam diri dan hati kita ni, ya Allah, nescaya tak ada seorang pun manusia yang berani nak rapat dengan kita. Subhanallah, subhanallah. Jadi ayuh, ambillah peluang yang ada ini untuk sama-sama kita beristighfar dan bertaubat sungguh-sungguh kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sentiasa kita muhasabah diri kita walaupun dalam perkara yang kecil sekalipun. Apatah lagi perkara-perkara yang lebih besar. Itulah sebagai mafhum yang dimaksudkan oleh, yang disebut di sini oleh Al-Imam Abul Husain Zaid bin Ali, inna taqwallahi azza wa jalla hamatil muttaqina ma'siyatahu hatta hasabu nufusahum fi saghairil a'mal. Wallahu alam. Mudah-mudahan insya-Allah saya doakan dan kita doa bersama-sama, mudah-mudahan Allah Ta'ala jaga kita, pelihara kita sehinggalah akhir hayat kita, kita dimatikan oleh Allah dalam keadaan Allah redha kita ni sebagai hamba-hambanya, insya-Allah. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas sami'ul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas sami'ul alim. Sama-sama kita berzikir, tuan-tuan muslimin, ayah dan bonda. Zikir niat tolak bala ni, diangkatkan bala-bala ni. Rabbi shfina min kulli da' wa afina minal bala. Rabbi shfina min kulli da' wa afina minal bala. Rabbi shfina min kulli da', ya Allah, sembuhkanlah kami semua daripada apa jua penyakit-penyakit, ya Allah. Wa afina minal bala, dan selamatkan, jauhkan kami daripada apa jua bala bencana, ya Allah. Rabbi shfina min kulli da' wa afina minal bala. Rabbi shfina min kulli da' wa afina minal bala. Rabbi shfina min kulli da' wa afina minal bala. Rabbi shfina min kulli da' wa afina minal bala. Sekianlah dahulu. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu fikum. Barakallahu fikum.